Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Syufan dari MelakaFX.com. Apa khabar semua? Okey, ini adalah review untuk pair ni NZD CAD. Saya rasa sebelum ni saya ada buat satu analisis sebelum ni anda boleh perhatikan. Sebenarnya saya perhatikan level 85 referring to the previous video tu, saya ada cerita pasal bagaimana NCAT ni ada probability untuk dia break lebih tinggi. Dia ada resistance di 85 dan juga ni trend line ni. Okay, cuba tengok balik video yang lepas. Now, sekarang dia dah break. This is nice. Okay, saya punya style, kalau dia break, biasa saya tak akan terus masuk lah. Saya nak tunggu dia pull back, dia retest area 85 ataupun mungkin lower than that dekat trend line. Okay, tapi sama ada dia berlaku di daily atau di time frame lebih kecil, kita tak tahu. So, apa yang saya akan buat ialah saya akan sentiasa melihat time frame. Saya akan tukar time frame tukar time frame yang lebih kecil with the focus of buying. Maksudnya, now katakanlah saya buka dekat time frame H1. Okay, so saya nampak breakout dekat daily, saya dah kena pasti dia punya area support and resistance yang dia break tu. So saya buka ke H1, saya nak tunggu price ni retest ataupun pull back di area 85. Kalau dalam 10-20 ni cantik, ataupun terbabas-terbabas sampai sini. Dekat situ barulah saya akan cari peluang untuk buy. So saya tak akan sell lah ni. Buat masa ni lah saya tak akan sell lah. Ada tak kemungkinan untuk price ni berlaku false break? Maksudnya dia masuk ke dalam balik. Ada. Okay, tapi kalau false break ni maksudnya saya nak price ni masuk dalam, dan kalau yang lagi kejam ni saya nak di engulf terus lah. Engulf terus candle long white ni. Masa tu baru saya kata, wah, fail aku punya breakout ni. False break ni. Tapi buat masa ni, saya tengok momentum wise lah. Momentum wise, bullish, cara dia break pun cantik. So, probability untuk dia meningkat tu lebih tinggi daripada dia menurun. Okay. So, because of that, saya prefer untuk cari satu buy trade. Okay. Maksudnya dia pull back, retrace sampai area 85. Okay. Area maksudnya dia mungkin atas sikit, bawah sikit, kita tak tahulah. And then barulah saya cari candlestick pattern. Contohnya hammer ke, engulfing ke, piercing ke, long down ke, morning star ke. Apa saja candlestick pattern yang mana menunjukkan yang price boleh meningkat. Okay, itu satu cara. Ada juga antara kawan-kawan saya yang suka buat buy limit. Maksudnya dia akan cari peluang untuk, dia akan letak satu PO, pending order dekat area 85 ni, buy limit, stop loss dia boleh letak bawah ni lah. Tak apa, letak je bawah sini, no problem. Saya padam ni. So katakan anda letak stop loss kat bawah ni. Okay, 1, 2 kali 8420. So saya just genapkan nombor 8420. So ini 85, 8420 means dia punya stop loss dalam 80 pip. Okay, boleh. Kalau anda letak besar macam tu lah. Sebab apa saya ambil yang ni? Sebab ni dia ada swing low 2 kali. Okay, ada kalau anda nak lebih strict, mungkin nak letak kat sini ke. Ni boleh juga. Mungkin 50 pip ataupun buat fix 50 pip. Boleh, no problem. Idea dia ialah, kalau dia hit kat sini, saya letak bawah-bawah pun, nanti kalau katakan dia naik, saya akan readjust balik saya punya stop loss. Initially saja. Saya letak dekat 8420. Lepas itu katakan price dah start naik, saya akan trailing saya punya stop. Now, kita buat macam ni, kawan-kawan saya buat macam ni sebab apa tahu? Sebab kadang kita tak ada masa untuk tengok, untuk monitor dekat 85. Nak-nak kalau time frame H1, takkanlah setiap 1 jam nak tengok, 1 jam tengok kan, jenuh lah kita. Kok-kok lah kita ni kerja, meeting, sibuk, buat standby apa semua kan, memang tak ada masa lah. So itu satu cara untuk kita mengelakkan diri kita daripada duk jadi penonton dekat chart ni. Kalau anda pilih di time frame H4, okey, tengok pattern di H4 mungkin kurang stress sikit. Tapi kalau time frame lebih kecil, jenuh. So the best way adalah kalau nak buat pending order, buat buy limit di area 8.85. Kekurangannya kalau dia tak kena, 1-2 pip sebelum hit je, boom je naik lebih tinggi. Ada satu hammer, Allah terlepas kita. Atau dia hit 85, lepas tu false break, boom, habis dia telan semua. Hit stop loss. Okay,
Tapi kalau hisap dah sampai 80 pip ni, wow, kejam sungguh ni. False break yang kejam kita panggil ni. Alright. So momentum wise, saya nampak ada kemungkinan besar lah. NCAT ni boleh naik lebih tinggi. So break dah berjaya. Lebih tinggi kat mana target kita? Okay. Target yang paling mudah ialah saya pakai mana dia? Saya pakai pivot point. Saya boleh letak dia cantik sekarang dah R1 eh. Okey, saya boleh letak di R3 ni 087. Atau kalau tidak pun saya just letak di R2 See? So saya gunakan pivot ni mainly untuk buat price punya TP lah. Kebanyakannya macam tu saja. So kalau saya letak di R2 pun daripada current price ni ada dalam 80 pip. Wih, banyak tu. Atau kalau dia pullback dekat 85 ni adalah lebih sikit kot. 100 pip. Kalau sampai R3 nampak 170 pip. Banyak tu. Okay, banyak tu. So kalau tuan-tuan tanya saya, Trishok, boleh tak saya nak buy sekarang? Boleh. Tapi buy kat daily lah. Kalau kan ada tak nak tunggu dia pullback. Saya punya style, saya tunggu dia pullback. Tapi kalau anda kata, wih, saya tak ada masa lah, malas. Okay, boleh. Buy. Sebab apa? Break engulfing. So, letak stop loss bawah ni. 842. Sama juga. Atau letak lagi bawah boleh. So, terpulang kepada anda punya strategi. Kalau katakan 85 ni mungkin mungkin bagi orang yang tak ada masa. Macam kita kata kan, pakai pending order. Ataupun ada masa lebih. Tengok pattern. Atau sekarang je tu buy. Letak stop loss bawah ni, tutup laptop. Besok baru tengok balik. Oh, belum lagi. Price pullback. Pergi terlukup. Biarkan 5 hari, 6 hari. Boom, tengok dia naik tak naik. Sebab kita ada confident yang mana price ni boleh naik lebih tinggi. So, katakan dia pullback. And then dia naik balik. Anda rasa nak top up position tu. Top up lah. Boleh. It's all based on your trading strategy. Okay, kalau anda kata engulfing di daily nak masuk, buy, dipersilakan. Go for it. Okay. So guys, so saya bullish untuk NCAT. Boleh buat duit ni hujung tahun. Lepas lah kot belanja budak-budak sekolah ni. Barang-barang sekolah semua, baju sekolah, beg sekolah, baru kasut semua dah koyak. Alright, so take care. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.